wajib tayang. Kisah seram sebuah banglo di Johor Bahru, Villa Nabila, turut dibawa ke layar Perak. Filem itu sedang menjalani penggambaran dan berkemungkinan ditayangkan pada tahun ini juga. Ini sebuah filem bagi yang Syafiq tengah buat, iaitu filem Villa Nabila. Itu filem filem seram ya. Berlatar belakangkan kisah di apa ni di Johor Bahru. Itu Villa Nabila, dan filem itu dalam pemikiran sekarang, dan insya-Allah filem itu juga kita planning untuk tayangkan pada hujung tahun ini. Insya-Allah.